Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam alal mab'usi rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammad ibni Abdillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Para sahabat yang dikasihi, mari kita teruskan pengajian tadabbur surah Al-Hujurat. Dalam siri yang semalam yang lepas kita bincang ayat 11. Hari ini kita bincang ayat ke-12 dan 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir. Maksudnya, wahai orang beriman, jangan kamu banyak dari prasangka. Jangan berprasangka buruk, sesungguhnya sebahagian daripada prasangka itu dosa. Jangan kamu mencari kesalahan orang lain. Janganlah ada di antara kamu yang mengumpat sebahagian lain. Apakah di antara kamu suka memakan daging saudaranya yang sudah mati? Tentu kamu merasa jijik, dan bertakwalah pada Allah, sungguhnya Allah Maha penerima taubat, Maha penyayang. Wahai manusia, sungguhnya kami telah mencipta kamu dari seseorang lelaki dan seorang perempuan. Kemudian kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kamu saling mengenal. Sungguh yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah yang paling bertakwa. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui, Maha teliti dan Maha teliti. Surah Al-Hujurat ayat 12 hingga 13. Baik, dalam ayat yang lepas kita bincang ialah iaitu larangan Allah. Dalam ayat 11 melarang kita menghina seseorang, mencela dengan mengolok-olokkan nama dia, dengan mengolokkan, dengan mempermainkan seseorang, dan yang ketiga ialah memanggil dengan panggilan yang tidak disukai. Ayat 12 ini ialah dilarang kita, ada 3 lagi larangan, iaitu larangan berburuk sangka kepada sesama mukmin. Yang kedua, larangan tajassus, mencari-cari kekurangan orang lain, keaiban orang lain. Dan yang ketiga ialah dilarang kita mengumpat. Jadi 6 larangan. Hari ini kita lihat ialah iaitu larangan keempat, iaitu larangan pengharaman buruk sangka. Ya ayyuhallazina amanu jtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun. Wahai orang beriman yang membenarkan Allah dan Rasul, jauhlah berburuk sangka dan mencakupi sebahagian prasangka yang lain terhadap orang-orang mukmin. Iaitu Allah menjelaskan bahawa alasan larangan berburuk sangka atau bersangka jahat kepada orang yang baik ataupun orang mukmin, ini adalah dosa. Allah melarangnya. Mana? Jadi buruk sangka ni memang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam masalah zon, buruk sangka ni, sangka su'uzon, dilarang su'uzon terhadap orang baik dan orang yang soleh. Az-zon, sangka ni ada berbagai-bagai, ada bermacam-macam. Pertama, zon yang wajib, sangkaan yang wajib, yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
iaitu kita panggil ialah yang wajib ada pada kita ialah kita ada husnuzon, baik sangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan baik sangka pada orang mukmin, sebagaimana terdapat dalam hadis kursi yang diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim, At-Tirmizi dan An-Nasa'i, mengatakan bahawa Ibnu Majah dan dari Abu Hurairah radhiyallahu an, qala Allah ana 'inda zanni 'abdi bi. Allah berfirman, aku menurut prasangka hamba-Ku padaku. Jadi di sini maksudnya ialah kita disuruh berbaik sangka pada Allah, memandang apa yang ditakdirkan oleh Allah itu adalah baik untuk kita. Tidak pernah kita pandang buruk kepada apa yang ditakdirkan oleh Allah. Apa yang akan diberikan oleh Allah kepada kita, hendaklah kita memandang baik. Begitu juga dengan orang mukmin, hendaklah kita bersangka baik kepada sesama mukmin yang baik, yang beriman. Sama juga Rasulullah bersabda, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Jangan salah seorang dari kalian meninggal dunia melainkan ia dalam keadaan berprasangka baik kepada Allah. Hadis riwayat Ahmad, Muslim, Ibnu Majah, ya. Dan di sini disuruh kita berbaik sangka pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sekali-kali kita buruk sangka pada Allah. Dan disebut dalam hadis Rasulullah, husnuzan min husnil ibadah. Prasangka baik adalah bahagian dari baiknya ibadah. Ialah dari ibadah. Hadis riwayat Abu Daud. Apakah zon yang dilarang? Sangka yang dilarang atau haram ialah berburuk sangka pada Allah. Tak boleh kita buruk sangka pada Allah. Katakan kita diuji, kita sangka Allah benci kita, Allah zalim pada kita, tidak baik, tidak boleh sama sekali. Dan tidak boleh buruk sangka pada orang-orang yang soleh, orang yang beriman, para ulama, orang yang siddiqin, orang yang beriman, orang yang baik. Orang Islam yang tidak diketahui secara pastinya, orang Islam yang zahirnya nampak baik, maka hendaklah kita berbaik sangka pada mereka. Dan adapun orang yang terang-terang berkelakuan buruk atau melakukan sesuatu yang memunculkan kecurigaan kepada orang mukmin, maka tidak haram kita berburuk sangka. Maknanya kalau musuh-musuh Islam tu memang kita disuruh berburuk sangka kerana mereka ada perancangan jahat dengan orang mukmin. Sebab tu kita tidak boleh mempercayai sepenuhnya kepada musuh-musuh Islam, golongan kafir yang menjadi musuh pada Islam. Tidak haram berburuk sangka terhadap mereka kerana hanya diri sendirilah yang lebih berhati-hati menjaganya. Allah telah memerintah supaya manusia menjauhkan diri dari hal yang boleh menimbulkan kecurigaan. Jadi itu yang dibolehkan ialah terhadap orang-orang yang jahat, musuh-musuh Islam, kerana memang mereka sentiasa mengadakan perancangan yang jahat terhadap orang Islam. Baik, seterusnya larangan yang ke-5 ialah perbuatan tajassus. Tajassus ialah termasuk salah satu dari dosa besar, iaitu mencari sesuatu yang tersembunyi atau terrahsia. Wala tajassasu, jangan kalian mencari aib dan kekurangan orang Islam, patut mengeksposkan sesuatu yang mereka tutupi dan mengorek berbagai rahsia mereka. Tajassus adalah mencari sesuatu yang disembunyikan berupa aib dan kekurangan mereka, sedangkan tajassus adalah mencari informasi dan mencuri perbicaraan suatu kaum sedangkan mereka tidak ingin kamu mendengarnya, atau mencuri perbicaraan mereka. Jadi kita tidak boleh membuka aib orang lain. Sekarang ni memang banyak berlaku aib saudara Muslim kita sendiri, kita buka kat FB, kita buka kat berbagai media yang ada sekarang, maka hukumnya adalah haram, ya. Kekurangan orang tu dah tutup kekurangan, kita pergi korek balik, kita cerita balik cerita lama dia yang sudah dia bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Cerita-cerita yang berlaku yang dia nak tutup tapi kita buka melalui media yang ada sekarang, FB ke IG ke, wallahualam, ya. Maka jangan kita mencari dosa-dosa, ya. Apabila kita meninggal tu dosa tu ada walaupun dia dah terlekat di FB tu, ya.
Macam-macam sekarang dilakukan ya, untuk memburuk-burukkan seseorang. Sama juga perbicaraan yang patutnya kita tak boleh dengar, kita dengar. Patut kita hebohkan pada orang lain. Ini berlaku. Ya, pimpinan, benda ni rahsia dalam golongan pimpinan saja, tapi kita hebohkan pada orang lain. Yang merupakan strategi jemaah dan sebagainya. Gerakan Islam. Itu perlu kita jaga. Nabi bersabda, Nabi SAW bersabda, dia berkhutbah pada kami, saya berkata, ya ma'syara man amana bilisanihi wa lam yadkhulil iman ila qalbih la tattabi'u auratil muslimin fa innahu man ittaba'a auratil muslimin fadahahu Allah fi qa'ri baitih. Wahai orang baru beriman, di atas sebatas di bibir, sementara iman belum masuk ke dalam hati, jangan kalian mencari aib kaum muslimin. Kerana barang siapa mencari aib kaum muslim, Allah akan membalasnya dengan mengekspos, akan dibentangkan aibnya sekalipun ia berada dalam rumah. Jangan cari aib orang, Allah akan buka aib kita di dunia dan di akhirat. Jadi itu yang dilarang. Dan disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabdanya yang bermaksud 3 perkara yang melekat pada umatku, tiarah, iaitu tiarah ialah iaitu tanda kesialan, hasud dan buruk sangka. Lalu ada seorang lelaki bertanya, apa yang boleh kami hilangkan 3 perkara itu? Baginda menjawab, Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, ketika kamu merasa iri, mintalah ampun pada Allah. Masa kita rasa iri hati pada saudara kita, maka kita astaghfirullahalazim, mohon ampun pada Allah. Jika kamu berprasangka, jangan kamu ungkapkan. Kalau kamu berprasangka buruk pada sahabat kamu, jangan kamu sebut, jangan kamu cerita pada orang lain. Cukuplah di hati kamu dan beristighfarlah pada Allah. Jika kamu ada petanda kesialan, tatayur, lanjutkanlah yang ingin kamu lakukan. Kalau nampak ada kesialan, percaya khurafat-khurafat yang percaya pada benda sial, maka kita teruskan. Kita nak berjalan, tiba-tiba jumpa biawak, teruskan. Tak ada kesialannya pada biawak itu, menunjukkan kita tak percaya. Begitulah juga dengan yang lain lagi. Yang keenam ialah diharam kita perbuatan ghibah, iaitu mengumpat. Mengumpat adalah dilarang sama sekali. Mengumpat ini adalah mengumpat ialah mengungkap sesuatu yang tidak disukai. Tidak disukai oleh saudara kita. Baik menyangkut keberagamaannya, tentang agama atau tentang dunia. Dia tak suka kita sebut, maka kita sebut. Itu adalah mengumpat. Baik persoalan moral, fizikalnya, hartanya, anaknya, isterinya, pembantunya, pakaiannya dan sebagainya. Bukan mengumpat pada batang tubuhnya sahaja, tetapi termasuk mengenai agama dia. Ya, kita cerita dia ni malas sikit semayang, tak boleh ya. Atau duniawinya, atau mengenai akhlaknya, atau mengenai anak isterinya, pembantunya, pakaiannya dan lain-lain. Maka dilarang oleh Islam. Kita tak boleh sebut benda yang tidak disukai. Ya, yang tidak disukai olehnya, tentang pasangannya, tentang anaknya, itu adalah mengumpat. Nabi SAW pernah bersabda, ditanya pada Nabi, wahai Rasulullah, apakah ghibah itu? Ini Ustazah baca maksud saja. Baginda menjawab, kamu membicarakan saudaramu dengan sesuatu yang dia tidak sukai. Ditanya lagi pada Baginda SAW, bagaimana jika yang ku katakan memang fakta yang ada pada dirinya? Beliau menjawab, jika kau katakan adalah fakta yang ada pada dirinya, berarti kamu telah menghibah, mengunjingnya. Ini bahasa Indonesia, mengumpatnya. Kalau kata benda itu ada, maka fakta, itu adalah mengumpat. Jika yang kau katakan tidak ada pada dirinya, berarti kamu telah membuat kebohongan. Kalau benda itu tak ada pada dirinya, kamu mengada-kadanya, makna kamu berbohong. Ya. Jadi kalau berbicara apa yang tak disukai adalah mengumpat. Kata benda yang ada pada dirinya adalah mengumpat. Kata benda yang tak ada, ia adalah berbohong. Jadi disebutkan di sini, bagaimana kalau kita dah termengumpat? Katakan, orang selalu kata termengumpat. Ada sengaja mengumpat tu, mana ada benda tu bercakap kan? Bercakap tu sedar. Apa kita nak buat? Ada beberapa pendapat ulama. Sebab ghibah ini adalah haram, maka kita wajib bertaubat pada Allah. Jadi ulama mengatakan pendapat pertama, kita wajib bertaubat kepada Allah dan minta maaf pada orang yang diumpat. Ini kalau tidak menimbulkan mudarat. Tapi kalau kita minta maaf, kita cerita benda tu,
hingga memutuskan hubungan, menambahkan kebencian dia pada kita, maka tidak perlu kita sebut benda yang kita umpat. Cukuplah kata kita minta maaf di atas apa yang kita terkata dan sebagainya. Jadi ada ulama mengatakan cukuplah sekadar kita minta maaf dan memohon ampun kepada, cukuplah kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu jika ia berita itu membuatnya sakit hati besar, maka yang tadi ya. Jadi sebagai gantinya kita hendaklah mohon ampun pada Allah dan memujinya. Memuji kebaikan orang yang pernah kita umpat tu. Kita pernah umpat orang tu, maknanya kita tanda kita taubat. Pertama, kita taubat pada Allah, dan yang kedua mohon ampun pada Allah. Kedua, kita hendaklah memujinya dan berhenti dari umpat. Puji, tonjolkan kebaikan yang orang yang pernah kita umpat tu kepada orang yang pernah kita cerita keburukannya. Tunjuk kebaikannya supaya orang tak nampak lagi kejahatan orang itu. Memuji kebaikan dan baik, habis yang tu ya. Dan seterusnya ayat ke-13 Allah menceritakan, setelah Allah ceritakan larangan, 6 larangan yang kita dah bincangkan tu, maka Allah sebutkan, buat apalah kamu nak menjatuhkan maruah sahabat kamu. Maknanya 6 larangan tu bukan hanya untuk orang mukmin tapi juga untuk semua manusia. Dan dirumuskan dalam ayat ini bahawa sesungguhnya manusia ni dalam ayat ini ditujukan orang mukmin, bukan hanya untuk mendidik orang mukmin tapi juga untuk semua manusia. Sebab itu Allah sebutkan, wahai ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Sungguhnya wahai manusia, kamu ni adalah dijadikan daripada lelaki dan perempuan, daripada satu ayah iaitu Nabi Adam. Ayat ini, wahai manusia, kami menciptakan kalian dari asal usul yang satu, dari jiwa satu, dari Adam dan Hawa. Kalian adalah sama dari nasab keturunan yang sama. Tak ya. Baik. Di ayat 13 ni menjelaskan tiga perkara penting yang Allah rumuskan. Yang pertama ialah manusia ni semuanya adalah sama sahaja, persamaan. Yang kedua, Allah nak kita saling kenal mengenal di antara satu sama lain. Yang ketiga ialah Allah tunjukkan bahawa manusia ni sama, saling kenal mengenal, tapi inna akramakum indallahi atqakum. Allah rumuskan bahawa yang paling mulia di kalangan kamu ialah orang yang bertakwa padanya. Jadi persamaan di mana manusia ni sama. Kita adalah dari satu bapa iaitu Adam dan satu ibu iaitu Sayyidatina Hawa ya. Yang kedua, Allah menerangkan bahawa Allah menciptakan makhluk dari sepasang bapa dan ibu iaitu Adam dan Hawa. Di situlah Allah jadikan manusia. Dan Allah menghendaki kita saling mengenali di antara satu sama lain. Mengenal. Allah menciptakan makhluk bernasab, maka hendaklah kita berkenalan, berlakunya perkahwinan, berkenalan dan saling menjauhkan daripada permusuhan. Kita hendaklah jauhkan daripada bermusuhan. Saling bekerjasama, saling kasih mengasihi ini di antara satu sama lain. Jauhilah daripada ribah, hina, cela dan perseteruan. Jadi kalau kita amalkan dalam masyarakat kita dengan menjauhi 6 larangan Allah ini, insya-Allah sudah pasti masyarakat kita akan hidup aman damai. Tak ada orang nak ngumpat, tak ada orang nak mengeji, tak ada orang nak buka aib, mentajassus dan sebagainya, maka masyarakat kita hidup aman damai. Lalu Allah sebut, adapun ketakwaan itu adalah ukuran utama yang membedakan antara manusia. Orang paling mulia sisi Allah adalah orang paling luhur kedudukannya di sisinya, baik dunia dan akhirat, ialah orang yang paling bertakwa, yang soleh bagi diri sendiri maupun bagi masyarakat. Maknanya orang bertakwa ni bukan sahaja soleh pada dirinya saja, baik diri saja, tapi juga baik dengan masyarakat.
saling berbangga, saling berbangga dengan ketakwaan kepada Allah. Apa makna takwa? Kita dah bincang dulu, iaitu sekurang-kurangnya kita patuh perintah Allah, kita tinggalkan larangan Allah, dan kita beriman pada hari akhirat. Kita berinfak dengan harta yang ada untuk membantu golongan yang miskin, ya. Dan Rasulullah bersabda, al-hasabul malu wal karamut taqwa. Al-hasab, kedudukan terhormat di dunia ialah di mata manusia adalah harta, dan al-karam, al-karamu at-taqwa. Al-karam, kemuliaan di sisi Allah adalah takwa. Hadis riwayat At-Tirmizi. Dan dalam hadis lain disebut, man ahabba an yakuna akraman nas falyattaqillah. Barang siapa ingin menjadi orang paling mulia, hendaklah ia bertakwa pada Allah. Jadi kita tak dikira bangsa apa pun. Kalau kita bertakwa, beriman, taat, patuh pada Allah, jadi hamba yang soleh, maka itulah orang yang paling bertakwa. Dan disebutkan dalam hadis diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah bersabda, inna awliya'il muttaqun yaumal qiyamah wa in kana nasabun aqraba min nasab ya'tin nas bil a'mal wa ta'tuna bid dunya tahmilunaha ala riqabikum taquluna ya Muhammad fa aqulu hakaza wa hakaza wa a'radu fi kulli itfaihi. Orang-orang yang menjadi kekasihku pada hari kiamat adalah, ini kita kena ambil perhatian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, orang-orang yang menjadi kekasihku pada hari kiamat ialah orang yang bertakwa. Kalau kita nak menjadi kekasih Rasulullah, ialah kita jadi orang bertakwa. Meskipun suatu nasab lebih dekat daripada nasab yang lain, walaupun keturunan dia dekat dengan keturunan yang lain. Orang yang datang dengan membawa amal, sementara kalian datang dengan membawa dunia yang kalian pikul di atas bahu kalian. Lalu kalian berkata, wahai Muhammad, aku menjawab begini dan begini. Beliau berkata sambil memalingkan kedua sisi tubuh beliau. Maknanya tak ada guna kamu bawa harta berpikul-pikul. Kamu panggil nama Nabi Muhammad SAW, Nabi paling dari kamu. Tapi yang Nabi nak ialah yang menjadi kekasih Nabi SAW ialah orang yang bertakwa. Orang yang menjadi kekasihku pada hari kiamat ialah orang bertakwa. Meskipun nasab dia dari keturunan yang rendah. Tapi kalau kita bawa dunia, Nabi tak akan pandang pun pada kita. Jadi mengikut Imam Malik, dia menggunakan ayat ini, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, yang dari dalil bahawa pernikahan tidak disyaratkan adanya sekufu al-kafa'ah, kecuali sekufu yang dikehendaki ialah sekufu agama. Jadi tidak perlulah nak dilihat sama dari sudut sama keturunan, sama mulia, sama darjat, tidak. Tapi yang paling penting ialah sekufu agama saja. Ini mengikut Imam Malik bagi orang yang nak kahwin. Memang betul, itulah yang paling penting. Tak perlu kita lihat dari sudut darjat, kekayaan, keturunan tertentu, tidak perlu. Yang paling penting kalau ada agama, itulah sekufu yang paling mulia. Jadi rasanya itulah saja, ya, segala yang baik adalah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan sambung ayat ini sehingga ayat 18 insya-Allah, dan kuliah akan datang. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.